kita sambung pasal video kat rumah nanti. Ya. So kembali lagi lah. Malam yang aku buat engine apa semua tu dah settle, selesai. Sekarang ni kita settlekan part-part body lah. Sekarang cuaca memang asyik hujan je, so aku tak paksa hadir sini. Boleh lah kita buat kerja bersih lah sikit. Tak adalah bersih sangat, adalah juga kan pasir sikit-sikit, tapi tak apalah. Ni sport rim aku dah basuh, aku dah sental-sental, dah tembak water jet apa semua, tapi tak nampak bersih sangat lah geng. Tak apalah, sport rim tu cuci je, pasang balik. Lagipun warna ori lagi dia kata. Aku pun okey, tak apalah bang, saya buat aja lah bang. Ni aku dah cuci-cuci dah semua ni, pedal-pedal yang berkerak-kerak hari tu. Body dah tak masalah apa. Owner pun habis dah banyak juga ni, beli barang apa semua total 400 lebih juga geng. Nasib baik tak overhaul. Kalau overhaul lagi pisang geng. Korang tengok je lah macam biasa, korang tengok je lah apa yang aku buat. Kita sapu-sapu minyak dulu geng, bagi licin-licin dulu, celup sikit. Ni getah dia ni, barainya memanglah sedap geng. Pasangnya pisang. Alamak geng, dah nak hujan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Apa kata korang? Dengan warna grey, dengan body hitam. Yang lain-lain ni korang lain time lapse dulu, okay? Tak aku settlekan ni. Cukup dor. Ya, siap geng. Belum siap lagi, baru pasang sikit. Ni aku dah pasang fork, tayar depan, arm, pedal brake, double stand. Pasang macam ni pun dah berkicap geng. Tengoklah macam mana, sampai mana aku boleh buat hari ni. Korang follow je lah. Macam tayar belakang ni fork kita, fork pula hub kita tukar baru. Nah, sebab hak lama dia kan dah barai. Ni aku nak servis ni nanti. Jam dah melekat, nampak dah tak main langsung. Sesuai tak warna dia dengan warna grey ni? Jom kita sambung proses. Kan dah masuk pedal. Magat belakang ni dah boleh pasang lah. Kita pasang dulu. Pemasangan semua aku buat dalam time lapse juga. Tak larat kan nak bawa satu pisang. Baru dapat agak ni kan. Lama gila. Yalah, nak cari skrunya satu-satu, nak ingat-ingat balik. Aduh, jadi lama pula. So dah boleh naik engine kot. Kita naik engine. Nanti yang lain tu tinggal cover set dan lain-lain tu lah kan. Ya. Sorry kan, dah lama tak ada video, tak menyempat lah. So aku ada buat kerja-kerja lain juga. Yang markup tu nanti. Nanti adalah video lepas settle video restore ni. Nanti kita tengok pasal yang markup tu pula. Akhirnya settle, aku dah naik engine dah. Baru lepas ikat semua, wiring pun semua aku dah masukkan. Dah cocok-cocok semua, yang lubang-lubang semua dah kena cocok-cocok. Dah benyai dah. Pasang kotak angin lagi, kita pasang kotak angin. Masuk minyak hitam. Korang tengok je lah apa aku buat okay? Tapi dalam time lapse lah.
Okay, aku dah masuk minyak hitam semua. Tadi aku start bukan nak bagi hidup. Aku start tadi nak bagi minyak running sikit kat dalam tu. Lepas tu nanti dah boleh lah, dah okey. Macam mana kan? Korang tengok warna dia okey tak? Ngam tak? Bahagian mangkuk dengan pedal aku buat lain sikit warna. Bahagian fork dengan arm tuakan sikit warna dia. Kena keluarkan balik kan dia punya subtrip ni. Itu beli baru tak dapat dia punya skru ni atas ni. So kena keluarkan lah yang lama ni. Hujan gang, hujan. Mandi dah aku kat sini. Ni aku baru keluarkan 1, 2, 3. Ada lagi satu. Yang satu ni bapak degil tak nak keluar. Aduh. Kan kalau tak boleh sangat aku masukkan skru kan sebatang ni. Apa-apa korang follow je, sekarang dah hujan. Hujan pun hujan lah, nasib baik ada tempat berteduh. Kalau tak, mandilah nak buat motor ni. Sekarang kita dah boleh naik tayar lah. Settle juga akhirnya. Video hari ni sampai sini je lah kot geng. Besok kita sambung lagi Lain tu tak ada apa-apa kot, tinggal accessory je dan lain-lain lah. Aku dah penat nak rehat, ni pun dah malam. Jangan lupa like, comment, subscribe dan share lah geng video ni macam biasa. Pagi-pagi yang matahari dah terik ni. Semalam aku sempat pasang exhaust. Masa tu dah malam, tak buat video lah sebab gelap kan. Tapi geng, ni benda ni aku tak boleh pasang. Aku tak tahu kenapa. Pasang dekat exhaust standard boleh, pasang dekat exhaust baru tak boleh. Aku sebab local kot kan. Tak sini dah kan sangkut. Dia tendang-tendang tengok sampai dah pecah-pecah je. Dia punya besi ni sangkut. Aku dah cuba bengkok kan dah ni, tapi masih sangkut juga. Aku tak pakai dulu. Petrol aku dah masuk. Bismillahirrahmanirrahim. Dia bising lah geng. Exhaust lokal kot. Nampak geng. Yang penting engine senyap. Daripada sebelum ni bapak bising gila. Nah, sekarang dah senyap. Mantap. Block, head block semua okey, teman engine semua okey. Boleh racing. Korang nak tahu tak cover set motor ni warna apa? Memang gempak buat cakap sama lo. Tan jeng. Warna hijau. Ala Thailand lah sangat. Nice juga kan. Ni depan belah kiri. Dia tangan banyak juga cover set dia ni. Yang kecil-kecil aku pun tak tahu kat mana bahagian dia. Dalam tu ada aksesori lagi lah kan. Komplit skru cover set. Balancing kanan kiri pun ada juga. Tempat seat, switch semua dalam ni ada horn semua, tapi switch tak tukar baru, switch lama. Habis kan? Dah tak ada, habis. Inilah barang-barang dia yang owner dah beli. So cover set dia warna ni lah. Kan kita dah boleh ni lah, kita pasang inner dulu. Sebab ada kita kena pasang inner dekat cover set ni dulu, baru boleh pasang dekat motor. Lupa satu lagi kan. Ini dashboard. Elok. Okay, aku nak pindahkan semua ni, letak kat sana. Buat kerja kat sini memang macam ni lah. Panas. Cukup dah. Ni aku dah pasang dah meter, inner ni dan tak ada apa dah. Sekarang ni kita tinggal pasang pada motor lah kan. Kepala dia, switch semua dah ada, dah masuk kan. Bracket semua banyak lari lah geng. Aku tak tahu kenapa. Owner kata dia dah tukar handle ni, tak tahu mungkin sama ada dia tak ngam ataupun handle ni lopek-lopek sikit. Enak geng, banyak gila skru-skru dia. Inner part sambung sana sambung sini. Leceh juga pasang cover set Honda Dash ni. Skru dia banyak gila geng. Aku buka tadi spare pun sampai tak tahu dah mana satu tempat dia dekat kabel meter dengan bateri.
Dua tu beli, dah boleh pasang. Lepas tu kita try horn dia, signal dia apa semua. Barulah boleh pasang cover set depan ni apa semua, dan cokodot-cokodot lain. Sementara tu aku rasa dah boleh kot kita pasang dulu yang bahagian belakang ni. Aku sampai tengok-tengok Google tadi nak tengok susunan cover set dia. Masa aku dapat motor ni memang dah rangka je, memang tak ada apa-apanya. Bila nak pasang balik, alamak, ini kat mana, ni kat mana, pisang, kena study balik geng. Dah jom, banyak cakap pula. Depan ni asing, ni asing, ni asing, semua terpisah dia buat. Kunci seat memang aku tak buat kunci seat owner belum beli. Dia kata nanti dia nak beli. Cun, ada getah ke tak kat sini? Kalau ada getah ni tak ngam lah. Sebab aku tengok lubang dia macam besar. Aku tak tahu dia direct screw ke, ada getah ke. Yang korang lain time lapse untuk aku settlekan semua cokodot-cokodot ni. Sementara aku nak beli kabel dengan bateri tu, aku pasang ni dulu kan. Tadi benda-benda lain semua aku dah pasang dah. Ada yang tak complete apa semua, aku check balik apalah semua kan. Alhamdulillah dah settle. Banyak gila game part dia. Tak sanggup aku. Yang tak bestnya dia tak betul-betul fit lah geng. Nampak tu ada gap, tapi nanti screw okey lah. Cover-cover exhaust tu pun belum pasang, tak apa, tu nanti kemudian tak apa. Kita settlekan mana yang boleh dulu ni. Ni aku dah beli bateri baru kan. Dah pasang dah. Tak sempat buat video. Sprocket ni aku dah tukar. Itu beli dia bagi size 14, aku nak 15. Lepas tu ni kabel meter. Kita pasang bateri dulu kan. Kita pasang bateri, lepas tu kita check tengok okey ke tak okey ke, dia punya starter semua kan. Pilihan ibu mengandung. Yang kita try on kunci. Alhamdulillah kan, hidup signal. Signal hidup. Kiri okey, kanan pun okey. On pun ada. Starter dia tak function. Ya geng, akhirnya dah okey. Tadi dia gila sikit wiring dia. Biasa wiring dah lama kan geng. Lepas tu relay dia tadi aku buka sikit, ketuk-ketuk apa semua. Dah cuci. Fuse tukar satu. Tadi fuse dia elok je, aku pun tak tahu kenapa tak boleh. Tapi sekarang on kunci. Ini barulah restore. Minyak dia tak hidup pula. Aku nak try godek-godek sikit dia punya pelampung. Sekejap lagi apa-apa lah aku update. Aku baru check semua. Aku try bypass apa semua. Pelampung ni rosak. So terpaksa lah tukar baru nanti. Yang ni aku kena tanya owner lah. Pasang balik bateri ni apa semua. Kita cokodot-cokodotkan dia.